أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين تبركات امام العلامه Abdul Qasim Al-Kushairi. Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barokah. Juga dikatakan, taubat adalah sifat orang mukmin. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Watoobu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Pertawabatlah kamu sekalian kepada Allah, hai orang-orang yang beriman. Inabah alas sifat orang sufi yang sangat dekat dengan Tuhan. Allah Ta'ala berfirman, ni'mal abdu innahu awwab. Dia adalah sebaik-baik hamba. Sesungguhnya dia amat taat kepada Tuhannya. Surah Sajj. Surah yang ke-38 ayat 30. Al-Junaid menyatakan... Taubat mempunyai tiga makna. Pertama, menyesali kesalahan. Kedua, tetap hati untuk tidak kembali kepada apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketiga adalah menyelesaikan keluhan orang terhadap dirinya. Sahab bin Abdullah At-Tustari menyatakan, Taubat adalah menghentikan sikap suka menunda-nunda. Al-Haris menegaskan, saya tidak pernah mengatakan, Wahai Tuhan, Aku memohon ampunanmu. Tetapi saya mengatakan, Kurniakan kepadaku, Wahai Tuhan, Kerinduan untuk bertaubat. Al-Junaid mengunjungi As-Sari, Iaitu sari, sari As-Saqati, Pada suatu hari. Dan mendapatinya sedang kebingungan. Dia menjawab, apa yang telah terjadi atas dirimu? As-Sari berkata, Aku bertemu dengan seorang pemuda dan dia bertanya tentang taubat kepadaku. Aku beritahu dia, taubat adalah bahawa engkau tidak melupakan dosa-dosamu. Lantas dia menegurku dengan mengatakan... Taubat adalah bahawa engkau benar-benar melupakan dosamu. Al-Junaid mengatakan... Bahawa yang dikatakan oleh pemuda itulah yang benar. As-Sari... Bertanya kepadanya mengapa dia mengajukan pendapat seperti itu. Junaid menjawab. Kerana apabila aku kafir dan kemudian dia membimbingku menjadi muslim. Maka peringatan akan kekafiran dalam taubat merupakan kekafiran. As-Sari lalu terdiam. Abu Nas As-Sarraj mengkisahkan. Dan mengatakan bahawa ketika sahal ditanya tentang taubat. Dia menjawab taubat adalah bahawa engkau tidak melupakan dosa-dosamu. Junaid ditanya tentang hal serupa dan dia menjawab, Taubat adalah bahawa engkau melupakan dosa-dosamu. Abu Nas As-Sarraj menjelaskan, Sahar telah sedang menunjukkan keadaan murid-murid dan para pendatang baru yang terus-menerus berubah. Al-Junaid merujuk taubatnya orang-orang yang telah mencapai kebenaran yang tidak ingat akan dosa-dosa mereka lagi kerana keagungan Allah Ta'ala yang telah menguasai hati mereka dan zikir mengingati dia yang terus mereka lakukan dia juga mengata, menyatakan bahawa ini adalah seperti taubat menurut pendapat ruwayi ia adalah taubat dari taubat Zunun Al-Misri memberikan penjelasan taubat kalangan awam adalah taubat dari dosa. Dan taubat kaum terpilih adalah taubat dari kealpaan. Abu Hussein An-Nuri mengatakan, Taubat adalah bahawa engkau berpaling dari segala sesuatu selain Allah Ta'ala. Abdullah Ibn Ali bin Muhammad At-Tamimi mengatakan, Betapa besarnya perbezaan antara orang yang bertaubat dari dosa orang yang bertaubat dari kealpaan dan orang yang bertaubat dari kesedaran akan perbuatan baik ini sendiri Al-Wasiti mengatakan taubat yang sejati adalah taubat yang darinya semua jejak dosa yang tersembunyi atau yang nampak lenyap orang yang taubatnya benar tidak akan menyibukkan diri pagi dan petang dengan keadaan dalam mana dia berada Yahya bin Mu'az berdoa, Wahai Tuhanku, aku tidak mengatakan aku telah bertawabat. Aku tidak kembali kepadamu kerana dikeranakan sesuatu yang menurutku adalah kecenderunganku. Aku tidak bersumpah bahawa aku tidak akan berbuat dosa lagi. Kerana aku mengetahui kelemahanku sendiri. Aku tidak mengatakan bahawa aku kembali kepadamu kerana boleh jadi aku mati sebelum kembali dengan sungguh-sungguh. Zunun menyatakan permohonan keampunan yang diajukan dengan tidak disertai warak adalah taubatnya pada pendusta. Ketika ibnu Yazdaniyar ditanya tentang prinsip-prinsip yang menjadi asas perjalanan seorang hamba menuju Tuhan, dia menjawab prinsip-prinsip yang engkau maksudkan ialah bahawa dia tidak kembali kepada sesuatu yang telah dia tinggalkan. Tidak meminta segala sesuatu selain yang Esa yang kepadanya dia menuju. Dan menjaga lubuk hatinya dari menginginkan sesuatu yang darinya dia telah menjauhkan diri. Dikatakan kepadanya, "Inilah aturan bagi orang yang telah menjauhkan diri dari Pencipta." Bagaimana halnya bagi orang yang telah menjauhkan diri dari makhluk? Dia menjawab, pengalaman manis di masa mendatang sebagai ganti pengalaman pahit di masa lalu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita membicarakan tentang taubat. Yaani kembali kepada Allah Taala. Ada beberapa istilah taubat yang dibahas panjang lebar oleh para alim ulama antara perkataan taubah, perkataan inabah, perkataan awab, Yang telah kita huraikan sebelum ini. Oh, taubah itu sifat orang beriman. Dan sifat ke, mana mereka hendak memperbaiki iman mereka kembali yang sudah rosak dan remuk. Kemudian mereka pergi ke peringkat yang berikutnya ialah inabah. Ia ini dengan mereka mengharapkan kurniaan di sisi Allah mereka mengharapkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sehingga kepada peringkat yang tertinggi yang disebut sebagai awab. Yang sentiasa kalau kita lihat dalam Al-Quran Allah menyebut kata awab ini kepada para nabi alaihi wassalatu wassalam. Peringkat di mana mereka melihat seluruh ibadat itu kemanisan. Mereka tidak melihat apa yang diinginkan selepas ibadat tetapi mereka melihat nilai ibadat itu sendiri untuk mereka menanamkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda wujilat liya as-salat qurrata aini dan dijadikan solat itu penenang hatiku kalau kita nak tahu level kita mustawa peringkat bagaimana solat dalam hidup kita kalau solat ini kerana kita mengenangkan dosa-dosa yang silap. Mumpama orang yang masih masih dalam proses kodok solatnya, dia terus kodok dan kodok mengenangkan kesilapan dia. Dengan orang yang melaksanakan solat, lalu membilang-bilang kelebihannya. Solat ini boleh masuk syurga, solat ini boleh mendapat perkara itu, perkara ini. Dia memperbanyakkan solat hajat, kan dia punya hajat. Dia memperbanyakkan solat istikhara kerana dia banyak pilihan-pilihan duniawi yang hendak ditentukan. Sehingga nilai yang ketiga solat orang yang solat kerana merasakan kemanisan ibadat solatnya. Begitu ketika mana kita nak menguraikan taubat. Waktu mana seorang hamba bertaubat, apa perasaannya? Kalau terkenang dia dosa-dosanya, maka itu ialah taubat bagi menyempurnakan dirinya. Memperbaiki kerosakan yang pernah dilakukan. Tetapi kalau taubatnya kerana mengharapkan kurniaan, pahala, kelebihan, maka dia menaiki tingkat yang kedua. Tetapi kalau taubatnya sebagai satu nilai perhambaannya pada Allah. Bukan kesenangannya dalam bertaubat. Sehingga dia bukan sekadar ingin bertaubat, dia berdoa kepada Allah Ta'ala. Ma Allah ma'ini as'aluka taubata. Allah ma'ini as'aluka syahwata taubah. Ya Allah aku mohon padamu taubat. Ya Allah aku mohon padamu kerinduan untuk bertaubat Mereka telah menjadikan taubat itu sebagai satu ibadat Yang mereka menyintainya Merinduinya Bukan bagi setengah awal, orang awal seumpama kita Taubat ini seperti kita mahu terlepas daripada kesempitan Kita sedang dihimpit Hati kita sedang ditekan Resah, gelisah Maka orang berkata jalan keluarnya bertaubat Maka kita melihat Taubat ini cuma jalan keluar dalam kesulitan kita. Mungkin rezeki kamu tersekat disebabkan dosa. Lalu kita bertaubat kerana melihat disekatnya rezeki. Ha, mungkin hubungan kamu yang buruk disebabkan dosa. Lalu kita cuba keluar daripada hubungan buruk dengan manusia bagi menyelesaikannya dengan taubat. Seringkali kita orang awam melihat taubat sebagai jalan keluar pada masalah. Ini peringkat pertama. Tetapi bagi peringkat orang yang tertinggi, dia tidak melihat taubat jalan keluar dari masalah. Tetapi so, dia melihat taubat itu kerinduan. Kelazatannya sendiri. Sehingga taubatnya dilakukan setiap hari. Setiap hari. Kalau kita kan, kalau kita baru insah mungkin kita taubat seminggu lepas tu okey. Cool balik. Macam biasalah. Sebab kita rasa dah okey dah. Sebegitu mudah kadang-kadang. Tapi mereka tidak. Maka taubat itu menjadi suatu mulazamah kebiasaan mereka. Dan kalau kita lihat bagaimana Imam Juna Al-Baghdadi bila dia menyebut taubat ini ada tiga maknanya. Pertama menyesal itu makna taubat. Yang kedua hati bertekad berazam tidak mau kembali. Dan yang ketiga adalah menyelesaikan keluhan orang terhadap dirinya. Artinya apa yang kita sebut sebelum ini. Ada orang dia ada hajat-hajat dengan kita yang belum kita selesaikan, maka selesaikan yang berkait dengan makhluk hubungan dengan makhluk Junaid ketika mana mengunjungi bapa saudaranya sebelah ibunya itu Sari As-Sakati yang meninggal tahun 215 251 Hijriah Malaikat Junaid Al-Baghdadi dia meninggal tahun 297 Hijriah ditanya waktu mana bertemu Sari As-Sakati Sari dalam keadaan temenung Lalu kata Junaid, Wahai bapa saudaraku, apa yang menimpa kamu? Itu menung. Kata Sari, aku bertemu seorang pemuda. Dan dia bertanya kepadaku tentang apa itu taubat. Maka aku jawab taubat ialah engkau takkan lupa dosa kamu. Itu taubat. Tiba-tiba pemuda ini berkata, taubat yang sebenar ialah engkau benar-benar lupa dosa kamu. Perhatikan dua perkataan ini. Sari berpandangan bahawa taubat ialah kita tak akan pernah lupa dosa kita. Untuk kita terus memperbaharui taubat. Tapi lelaki yang dijumpa ini berkata tidak. Taubat berarti kamu tak ingat lagi dosa kamu. Akhirnya itulah taubat. Tentu kalau kita analisis mudah. Tadi saya sebut, sebahagian mereka melihat. Taubat itu ialah jalan keluar dalam kesulitan. Dan bila dia sudah selepas kesulitan, dia tidak lagi taubat. Tapi bagi orang yang dekat dengan Allah, taubat itu bukanlah jalan keluar pada kesulitan. Itu ialah ibadat. Kerana mereka hamba Allah. Jadi, seorang yang bila dia taubat, dia cuba lupakan. Dia masih ingat kesalahan supaya dia berterusan taubat. Manakala orang yang saya katakan dia sudah, sudah tidak ingat dosanya lagi kan dia sudah merasakan kemanisannya kemanisan taubat umpama kalau kita contohkan orang bekerja orang ni kerja kenapa orang kerja sebab saya teringat anak bini saya nak pergi makan minum itu ingatan dia itu menjadikan keazaman kerjanya kuat Ustaz kalau ikut kita nak pencing lama dah Ustaz tapi anak sekolah lagi saya ni dah umur 55 nak nak pencing terpaksa sign kontrak balik 58 pun pencik atau 60 kita tanya dah kenapa je apa Ji? 8, 60 nak kerja ni ialah anak kecil lagi start yang bongsu baru jah dua dah jah dua mak dia terlebih subuh beranak lagi dapat lagi anak kecil eh, itu saya terpaksa maka motivasi dia kerja kenapa anak-anak kecil kan itu dia keluar sebagaimana orang taubat motivasi dia taubat kenapa dia sentiasa ingat dosa itu motivasi. Tapi kalau kita pergi tahap yang kedua ataupun golongan kedua, orang ni kerja tanya, "Eh, Ji, sambung kontrak lagi sampai 60?" Ya. Ada anak kecil tak ada usah anak besar belaka dah, semua masuk universiti, semua dah kerja, semua dah kejaya. Habis kenapa Haji kerja? Saya suka kerja ni. Kerja ni saya suka. Saya ingin beri faedah pada orang lain dan lain-lain. Jadi kita lihat dalam dua keadaan berbeza. Kedua-duanya bersemangat bekerja. Tapi dorongannya apa? Jadi seolah-olah Sari Sakati menyebut, biar kita ada sentiasa satu dorongan untuk bertaubat setiap hari. Maka dorongan itu ialah ingat dosa. Tapi pemuda ini pula menyebut tidak, taubat itu kamu lupa dosa. Yang ini dorongan kamu bukankan dosa, tapi kerana keseronokan bertaubat. Lalu kata Junior Al-Baghdadi, saya rasa yang betul pemuda itu betul. Lalu kata Sari, eh, kamu pun sokong pemuda tu. Kenapa? Dan umpamanya begini, kalau seorang tu dia kafir, kemudian dia masuk Islam, apakah dia kena ingat balik ke kufuran dia? Mengingati balik ke kufuran menyebabkan dia akan cenderung pada kufur balik. Maka dia tak boleh ingat. Dia kena terus kepada keimanan sekarang. Contoh, tuan-tuan sekalian, kalau kita bagi contoh mudahlah. Orang ni kalau dah bercerai, dia ingat balik janda dia. Walaupun dia ingat janda dia bukan dengan maksud dia nak kembali pada janda dia cuma dia ingat balik dulu dia cuan dengan janda dia. Dulu dia buat silap pada jandanya maka dia nak dia dah kahwin balik, dia dah kahwin kahwin yang lain. Tapi duk teringat janda kerana kekurangan dulu pernah dilakukan, dia tak pernah ajar janda dia solat, dia tak pernah tegur janda dia tentang hal hukum agama. Maka dia macam nak kembali semula lihat ada tohmahan di situ. Isteri baru tengok eh abang, abang nak saya ke ke janda dulu? Maka dia akan merosakkan. Jadi kerana setengah orang tuan-tuan sekalian. Waktu mana dia taubat, dia kenal balik dosa. Bukan menambahkan penyesalan. Kadang-kadang kata, seronok juga dulu zaman-zaman buat dosa. Saat zaman-zaman kita gangster, saat. Ni kalau jawab lebih kurang, kita sepak je. Dia macam teringat balik. Dia cerita balik. Dia seperti nak kembali. Sebab itu tuan-tuan kita sarankan. Kadang-kadang ada orang taubat tapi dia masih simpan kesan-kesan maksiat dulu. Gambar-gambar dulu. Ya benda-benda barang-barang dulu yang dia teruk-teruk lah. Dulu rambut panjang. laki yang panjang sampai ke punggung. Zaman rokes rambut tak tak basuh. Dulu, -dulu pakai seluar ketat. Sampai nampak macam. Cik. Gambar tu simpan lagi. Simpan untuk tatapan anak cucu. Pada dia dah berubah sekarang... Rambutnya dah kemas... Dia pun dah... Dia... Kembali kepada Allah dengan cara yang baik... Tapi dia simpan benda ni... Akhirnya dia akan buka satu hari nanti... Dia buka... Lalu dia mula berbangga dengan maksiat dia silap... Maka ini kesan bila ingat balik dosa tadi... Bahawa dia pernah lalui zaman ini... Seperti... Dia cerita... Barangkali cuma cerita... Barangkali... Kerana kerinduannya untuk pulang... Barangkali... Untuk dia menunjukkan ego bahawa dia pernah melalui zaman ini. Maka seharusnya kita lihat dalam hal ini, ia bergantung pada individu. Pada individu tertentu, kalau dengan ingat dosa menjadi momentum lebih kuat, maka sila ingat dosa kamu. Tapi kalau ingat dosa menyebabkan sebahagian kamu nak kembali, maka jangan. Dan bagian lupa pula pada dosa. Kalau lupanya kerana dek seronoknya beribadat, berzikir, maka itu adalah satu nikmat yang besar. Tapi lupa dengan maksud memperkecilkan dosa dulu, maka kita bimbang akan datang akibatnya. Akan datang akibat-akibat tersebut. Anas As-Sarraj, kita mana meng menghuraikan dua perkataan ini. Dia dalam buat mukarrana, kata-kata Junaid Al-Baghdadi yang menyokong pemuda berkata taubat sebenarnya lupakan dosa. Dengan kata-kata salih sakati yang berkata taubat sebenar ingat dosa. Apa kata Nas? Dia kata pandangan sahal menunjukkan keadaan murid-murid pendatang baru. Yang terus-menerus berubah. Ini pandangan sahal dan ini juga pandangan uh, salih sakati. Bahawa orang yang perlu ingat dosa. Ini adalah kelompok yang baru-baru nak berubah, nak baik. Supaya kekal momentum tadi. Manakala pandangan Junaid merujuk kepada orang yang sudah merasakan kelazatan dalam ibadat. Kemanisan dalam zikir, dalam taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita lihat dalam definisi taubat yang lain. Zunnun Al-Misri berkata, taubat ini ada disebut taubat orang awam. Taubat orang awam ni macam mana? Dia cuma berkait dengan dosa-dosanya. Dan ada taubat orang terpilih. Apa itu taubat orang terpilih? iaitu dia sentiasa bimbang akan berlaku kelalaian dalam dirinya. Jadi kelalaian yang menyebut nama Allah maka ia dianggap sebagai satu kesalahan. Maka dia sentiasa bertaubat. Sebab itu mereka berdoa supaya sentiasa dikurniakan oleh Allah dengan taubat. Kata An-Nuri, bila kita sebut tentang taubat ialah selain daripada Allah kita berpaling semuanya. Kita cuma nak tengok Allah. Maksudnya tuan-tuan kita suka kerana Allah, kita benci kerana Allah, kita marah kerana Allah, kita beri kerana Allah, kita tak beri pun kerana Allah. Mula dalam hidup kita berubah. Dari sudut perkeliling dalam hidup kita, apa yang kita lakukan ialah cuma kerana Allah. Kalau hari ini saya bermain kerana apa? Kerana Allah pun saya main. Bermain pun kerana Allah. Kalau hari ini saya bercakap kerana Allah. Kalau mungkin dahulu apa pun saya buat cuma kerana diri saya. Atau kerana orang sekeliling saya. Tapi orang yang bila mana bertawabat, kita akan dapati Bagaimana pengisian hidupnya semuanya kerana Allah. Makannya kerana Allah. Minumnya kerana Allah. Berdirinya kerana Allah. Dan ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Man habba lillah. Wa abgada lillah. Wa a'ta lillah. Wa mana'a lillah. Siapa yang suka kerana Allah. Benci kerana Allah. Beri kerana Allah. Dia kedekut pun kerana Allah. Maka dia telah menyempurnakan imannya. Okay, dia sudah melalui jalan taubat yang sebenar. Kata Imam At-Tamimi, betapa besar perbezaan antara orang bertaubat dari dosa dan orang yang bertaubat dari kealpaan dan orang yang bertaubat dari kesedaran perbuatan baik. Baik ada tiga jenis yang disebut oleh Imam Al Tamimi. Yang pertama, ada beza orang taubat sebab dosa. Orang taubat sebab dosa dalam hidupnya penuh penyesalan. Tetapi amalannya tak akan banyakkan disibuk untuk ganti amalan yang dia tak buat. Orang yang bertawabat dari dosa. Ya dia menyesal atas segala apa yang berlaku. Cuma kita lihat dia akan disibukkan untuk mengejar kembali, mengambil kembali apa yang telah dibuang dahulu. Dia tak semayang, dia kena kata. Ke dia tak buat itu, maka dia kena baiki. Duitnya dia bersihkan. Maka kesibukannya ialah untuk mengemaskan rumah dia. Dia seumpama rumah yang baru dilanda banjir, maka dia perlu dia tak sempat nak cat lah dia tak sempat nak iah perabuk ke apa sebab dia kena bersihkan debunya, kotornya uh, tanah liatnya semua dia bersihkan sibuknya begitu sehingga sampai peringkat kedua ialah orang taubat daripada kealpaan dan setiap kali dia lupa Allah maka dia akan ingat lagi Allah taubat dan kelompok yang ketiga ialah setiap kali dia melihat banyaknya amal kebaikan dia bimbang akan melayakan gurur tipu daya ujub sumah Maka kan itu dia bertawafat. Dia cukup takut. Dia cukup takut memandang amal baik. Ada seorang ulama. ke mana dia sedang kuliah. Tiba-tiba seorang muridnya berkata, Tuan Guru, saya nak beritahu sesuatu pada Tuan Guru. Saya bermimpi. Di mana dalam mimpi itu berkata bahawa Tuan Guru ialah ahli syurga. Maka, ulama tadi tu tunduk kepala. Dia tidak gembira dengan cerita itu. Dia tunduk kepala kemudian dia mengangkat sambil berkata barangkali syaitan menghantar orang itu dalam mimpimu untuk memberitahu aku ahli syurga bagi merosakkan diri aku dan juga diri kamu. Maka jangan kamu percaya. Kita lihat. Kalau kita lah orang kata e semalam saya mimpi tuan ni ahli syurga. Oh, thank. Memanglah saya banyak mana buat baik. Huh. Terus saya ya, banyak orang susah saya tolong. Betul lah tu mimpi tu. Contoh kita tu macam, kalau dipamerkan kebaikan, kita macam seronok. Tidak bagi orang dekat dengan Allah. Bukan satu benda seronok. Kalau kita cuba pamerkan kebaikannya, seperti kita sedang mendedahkan keaibannya, dia cukup marah. Dia cukup tidak selesa. Mana mungkin dia selesa dengan apa pun yang dilakukan. Tak mungkin. Sebab dia tahu bahawa mendapat redha Allah Ta'ala itu. Bukanlah satu perkara yang main-main. Dan dia tahu bahawa nilai syurga itu bukanlah harganya ialah dua rakaat salat ataupun 20 tahun beribadat. Kan ini terlalu mahal. Tidak semudah itu. Tuan-tuan angan-angan mak jenis yang tertentu dia ada duit sikit dia dah nak beli kereta mewah. Tapi orang yang tahu kalau dia duit banyak dia tak berani sebab dia bukan lihat kereta tu mewah. Maintenannya, road tagnya, semua dia tengok ni. Eh tak boleh. Saya belum mampu. Yang baru berjinak duit banyak, eh boleh beli ni, boleh beli. Dia tak ambil kira maintenance. Dia tak ambil kira perkara-perkara after sale. Selepas jual beli berlaku. Maka akhirnya dia beli terduduk dia. Tak tahan. Maka itu perumpamaan. Orang yang taubat dengan tidak melihat amal kebaikan. Maka orang ni tuan-tuan kerjanya ialah melupakan kebaikan dia. Ketika mana orang-orang yang melakukan maksiat struggle untuk lupakan dosa. Mereka yang dekat dengan Allah ni struggle untuk lupakan kebaikan. Tuan-tuan Melupakan kebaikan Jauh lebih susah Daripada kita melupakan kejahatan Kita buat jahat macam mana pun Sampai masa kita mungkin lupa Dulu ha, pernah bunuh orang Puluh orang Dia bila tahu buat lama dia rasa, oh, tak. Saya dah okey Dia macam dah lupa Artinya saya katakan Walau jahat kita teruk Sampai peringkat kita akan lupa jahat Tapi satu benda yang bahaya Kita payah nak lupa kebaikan saya ingat dulu saat 20 tahun dulu saya pernah derma RM1 masjid ni. Eh diingat ingat lagi 20 tahun derma RM1. Dia boleh ingat tu. Kan itu ramai manusia bila diingat kebaikan maka dia mengurangkan kebaikan atas apa yang telah diingatkan. Itu yang bahaya. Kita nak lupa kebaikan supaya kita akan terus buat baik. Seolah saya tak pernah buat baik. Seolah saya hidup ni banyak buang masa. Tak buat kebaikan. Dia tak pernah rasa kalau dia ilmuan ulama, dia tak pernah rasa macam kitab dia banyak dikarang. Tak. Dia rasa macam dia tak pernah karang kitab. Maka dia ngarang, dia mengarang, dia mengarang. Dia tak kata, eh, saya dah banyak ceramah ni. Malah dah ceramah, banyak dah ceramah. Akaun ceramah saya dah banyak. Jadi, tuan-tuan nak dengar ceramah saya, ha, pusingnya tahun lepas sama je. Maka tidak begitu anggapan. Setiap kali dia melakukan kebaikan, dia anggap macam benda baru. Suatu yang baru. Atau kalau dibaca buku, kalau orang tu betul-betul ilmu, dia tak kata, eh, saya dah baca 10 kali ni. Tak. Saya baru baca. Lepas tu, Imam Al-Muzani, dia boleh baca kitab risalah Imam Syafi'i sebanyak 500 kali khatam. Bayangkan buku baca 500. Dan dia berkata, setiap kali aku baca, aku dapat ilmu. Macam baru. Tentang orang macam kita, Tentang kalau baca Quran. Kadang-kadang tuan-tuan baca Quran. Kita nak habiskan 30 juzuk. Okay, semalam juzuk berapa? Semalam juzuk 13. Hari ni sambung terlupa tanda Ish. mana ayat mana tengok ayat ni, ni macam dah baca ni ayat tak nak baca tadi konongnya. tengok, depan ni kok, depan ni kok akhirnya dia boleh langkah macam tu, sebab apa dia jenis orang ingat kebaikan dia tak nak ulang kebaikan padahal Quran kalau kita ulang kan dapat pahala tak, tak boleh ulang sahaja, jadi lambat lambat khatam maka dia lupa kebaikan ayat tu sebab tu tuan-tuan orang -tuan yang saya tekan nampak kebaikan dia tak ada istilah kita katakan takut ulang kebaikan jemu dia seolah-olah buat baik macam benda baru dia baca Quran hari ni sebagaimana baru baca walaupun kita semalam dah khatam sekali oh ini dah lah sebab tu tuan-tuan tengok ada orang kita tanya awak khatam Quran bila saya sekali saya khatam Quran masa sekolah rendah nak naik sekolah menengah lepas tu dah tak khatam ni nak khatam kedua saya nak kahwin nanti ha, nak khatam nak kahwin tu pun baca wadduha je tapi namanya majlis khatam Quran kita tengok bagaimana kita cepat ingat kebaikan. Tapi orang yang sebenar dia taubat dia dia mencela dirinya waktu dia ingat kebaikan dia buat. Saya tak patut ingat kebaikan. Sebab apa tuan-tuan selian? Sebab saya katakan tadi reda Allah satu amat bernilai. Syurga Allah begitu mahal. Untuk saya mengatakan uh, beberapa kebaikan saya sudah melayakkan saya ke syurga, maka ini satu uh, kecuaian yang agak serius. Sebab itu jangan tengok kebaikan kita hari ini atau kebaikan kita semalam. Lakukan kebaikan seperti kita tidak pernah melakukannya. Lakukan kebaikan, kebajikan, apa sahaja yang bersangkut dengan ibadat kita pada Allah. Seperti kita tak pernah buat. Dan seperti kita akan melakukannya buat kali terakhir sebelum bertemu dengan Allah. Untuk kita bersungguh-sungguh. Kata Wasiti, Taubat yang sejati adalah taubat yang darinya semua jejak dosa, yang tersembunyi atau nampak lenyap. Orang yang taubatnya benar tidak akan menyibukkan diri pagi dan petang dengan keadaan dalam mana dia berada. Tuan-tuan bila sebut taubat sebenar, dia bukan sekadar buang dosa, jejak-jejak dosa pun dia buang. Kita dah sebut semalam antara jejak-jejak dosa. Kalau kita bertaubat, kita masih mengekalkan kawan-kawan yang tidak baik. Kita masih meninggalkan jejak-jejak dosa. Tuan-tuan kita baca hadis Nabi SAW. Bagaimana seorang yang bertaubat, ditunjukkan jalan oleh ulama supaya meninggalkan negara dia. Meninggalkan negara pergi tempat baru. Pada orang ni sudah ada keazaman untuk taubat. Patutnya ulama ni cuma sebut begini. Nak taubat? Sekarang solat sunat taubat dan taubat. Okey selesai. Tapi dia kata tidak. Pindah negeri. Kenapa itu jejak-jejak dosa? Ya kadang-kadang jejak-jejak do dosa itu tuan-tuan dalam pekerjaan kita sendiri. Saat saya dah taubat tak nak rasuah. Tapi kalau awak tak nak rasuah tu baguslah dah taubat, dah tahu kesan dosa, saya dengar ceramah, khutbah. Tapi kalau awak masih kerja tempat di mana rasuah tu terdedah awak tak akan mampu. Jejak-jejak itu masih ada. Maka keluar. Cari kerja lain. Saat saya dah tak nak nipu orang. Kerja saya ni sebab banyak nipu orang. Saya dah taubat. Betul, taubat awak tu bagus. Tapi awak mesti hilangkan jejak-jejaknya. Pekerjaan awak itu sendiri yang mendorong menipu tu pula awak pindah kawan pekerjaan dan apa sahaja yang kita faham kita faham saat saya TV ni banyak tengok maksiat jadi saya dah nak taubat saya tak nak lagi tengok TV mereka yang baik-baik bagus -baik. tapi jejak dosanya ada TV tu masih ada TV tu sedekah pada orang lain beri pada orang lain kalau ada walaupun kita tak apa start hari ni saya akan tengok rancangan tanyalah ustaz tanyalah ustazah, tanyalah imam, tanyalah piu, tanyalah, tanyalah orang baik-baik belaka tanya. Tuan-tuan tak semudah itu. Sebab nak tunggu tanyalah ustaz, elangnya suruh tanya orang lain dulu. Okey, sedap juga cerita ni. Okey, kembali semula. Ini jejak. Pulangkan. Kita tak kata belah hang kapak. Kan bagi setengah orang ada orang boleh manfaat. Tapi orang macam kita yang sudah terjebak ni, perlu beralih. Beralih ke arah lain. Eh, Jejak-jejaknya penting untuk kita hilangkan sebab jejak dosa kita masih punya magnetnya tersendiri untuk menarik kita kawan kita dia ada magnet dia boleh tarik sebab kita dalam diri kita ni ada kesan dosa tu yang boleh tarik oleh orang-orang yang pernah bersama dengan kita tak kira lah orang ke benda ke pekerjaan ke persekitaran kita bahkan negara sebab itu datangnya hijrah kepentingan hijrah itu penting kata Yahya bin Mu'az dalam bab taubat aku begini prinsipnya kata Yahya. Ungkapan yang hebat. Dia kata apa? Ilahi ila aku Tuhanku aku tak kata tu betul aku sudah taubat maka stop. Wala aud aku takkan kembali. Lima a'rifu min khalqi sebab aku tahu lima a'rifu min khuluqi aku tahu perangai aku. Tuan-tuan kita ya yes, tak saya dah taubat. Demi Allah saya tak buat lagi. Jangan cakap demi Allah. Kita tak pasti apakah kita akan buat atau tidak. Tapi bukan mana. InsyaAllah lah saya taubat. Mungkin tak buat aku mungkin buat tak buat pun tak boleh ada satu keazaman tapi kita kena akui kelemahan. Misal saya punya nekat tak nak buat maksiat bagus. Tapi untuk saya kata demi Allah saya tak akan buat lagi. Jangan. Habis tak kalau tak boleh bersumpah macam mana sebab awak lemah. Barangkali awak akan buat lagi tapi bukan bermakna awak oh, cita-cita nak buat. Bukan bermakna oh, macam tu inilah uh, saya taubat InsyaAllah insya-Allah saya tak buat lagi kod. Kod ada kod. Jangan. Keazaman tu kena kuat Tapi tak perlu bersumpah Seperti kita selamanya takkan berdosa lagi Tidak semudah itu Kita lemah Kita sentiasa kata saya bertawabat pada Allah Dan berusaha untuk tidak mendekatinya Wala adman tarkaz zunub lima a'rif min ta'af saya tak boleh beri jaminan Ya Allah padamu bahawa saya akan tinggalkan semua dosa Kerana lemahnya diriku Suma ini Aku lula'ud la La'ali an Qabla'an'a'ud dan aku berkata aku tidak berjanji bahawa aku tak akan pulang balik. Kerana barangkali aku mati sebelum aku melakukannya. Artinya tuan-tuan sekiranya dengan maksud lain. Ha, untuk mudah faham. Ya kita tahu Tapi kena ingat kita ni ada sifat-sifat lemah kita. Pengaruh-pengaruh itu tidak semudahnya. Namun kita mohon pada Allah. Ya Allah. Aku tahu bak pada mu. Tapi aku tidak mampu untuk mengatakan bahawa aku tidak akan selama-lamanya melakukannya. Kerana aku lemah ya Allah. Seolah-olah, Ya Allah, bantulah aku. Bantulah aku untuk mendapat taubat yang sebenar. Bukan taubat pendusta, bukan taubat orang-orang yang lalai. Bukan taubat orang-orang yang cuma untuk meletakkan satu hijab. Supaya tidak dilihat oleh manusia akan keaibannya. Sebab dia mula bimbang, sudah terbuka banyak hijab. Dosa-dosanya keaibannya mula kelihatan. Maka cepat-cepat ditaubatkan. Ustaz kata kalau taubat tertutup air. Dia benar. Taubat tertutup aib. Tapi bila taubat itu tidak kuat, maka dia mungkin tersingkap kembali. Yang kita akan jelaskan nanti. Bagaimana kadangkala seorang sudah bertaubat, masih tidak disingkap aibnya. Apakah sebab? Apakah puncanya? Wallahu'l-missawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.